Dan Gangnam Style, betul kita? Ah, betul ya. Bukan betul, tapi betul ya. Betul, Taminai. Kita akan menyaksikan persembahan tarian Gangnam Style. Oh, barangkali ini tindak-tindak pelanok ya. Nanti kita akan menyaksikan ini. Oh, penaitan style, bukan daripada Guangzhou Style. Daripada China, Gangnam, China itu kan. Tapi penaitan style, tapi naik bukan Gangnam Style. Oh, itu nanti kesalahan. Penaitan style nanti kita akan menyaksikan ini. Di samping